Jom kita teruskan bersama dengan Cikgu Hanmim Hanafi kita. Selamat pagi Cikgu. Jom boleh teruskan perjuangan Cikgu. Okey, ah, selamat pagi. Hari ini Mr Lim sangat excited. Dia semangat <laughs> dia semangat mungkin ah, tim hari ini energi sangat bagus. Okey. So satu sekali lagi tepukan untuk semua eh bagi kita ada energi sikit pagi ni, bagi semangat sikit pagi ni. Tak mau suram-suram sejuk, okey. Duduk tegak-tegak sikit and fasten your seat back, get ready. So kita hari ni ada sesi lah, uh, lebih kurang uh, sesi saya tajuk hari ni untuk motivation berkenaan dengan pemikiran jutawan, energy power. Bagaimana kita nak tingkatkan energy melalui pemikiran. So sekarang ni jam lebih kurang pukul Sembilan uh, 9.30. So saya ambil masa tak lama, lebih kurang 4 jam ke 4 jam setengah. So kita habis lebih kurang pukul 1 ke 1.30 petang. Boleh eh? Boleh tak? <laughs> Oh, oh lama banyak nak buat kerja Okay so taklah saya cuba habiskan uh, sampai at least one hour lah Lebih kurang one hour sebab kalau lama sangat pun you all mungkin dah ada uh, kerja untuk uh, dilakukan uh, Okay uh, sebelum tu saya nak tengok dulu kamera eh? Okay kalau boleh yang mana ada kat rumah ni bukalah kamera eh? Untuk sesi macam ni at least kita boleh tengok sama-sama eh, dan tak apa uh, suara mute tak ada masalah suara mute dulu kan right? uh, so saya nak tengok tak apa tengah makan tengah masak pun tak ada masalah itu uh, unique dia kita working from home right uh, so lambai-lambai dulu okay saya nak tengok uh, dari segi quality sound okay Loh, lambai pun tak semangat lambai pun Ah, ngantuk. Lama <laughs> ah, bagi semangat sikit, bagi ada energy sikit bagi ni. Ah, okay, okay. So, jom. Jadi saya nak share saya punya screen untuk slide kita pada pagi ni Okay. Okay. So, is it saya punya uh, slide nampak eh, clear eh? Okay. So, Selamat pagi. Salam sukses kepada anda semua. And, uh, Pemimpin-pemimpin, usahawan-usahawan, jutawan-jutawan hebat uh, di tim Kowe. Saya uh, daripada tadi pukul uh, 8.50 saya dah masuk. Saya saja masuk awal. So saya nak dengar at least you all punya sharing. Uh, bagus. Saya tengok. Masing-masing uh, ada energi uh, yang bagus Saya ucapkan tahniah Sebelum uh, saya ucapkan terima kasih kepada Mr. Lim Yang sudi lagi invite kita untuk share Berkongsi topik-topik motivation Sebab di waktu pandemik, di waktu krisis macam ni Kebanyakan kawan-kawan kita ni dalam mood yang lemah Mood yang uh, down, eh? mood yang, yang uh, stress Mood yang uh, tak aktif kan so tujuan kita berkongsi ni sekurang-kurangnya at least eh anda dapat sesuatu energi yang bagus bersama-sama dengan saya so pagi ni mungkin rezeki datang dengan banyak hujan di zon utara ni memang hujan so uh, you kena ucap yang baik-baik doa yang baik-baik pasti rezeki baik-baik okay. so sebelum kita mulakan and kita exercise dulu sikit boleh tak exercise dulu sikit kan biar anda ni sikit sebab topik kita energy power energy power kena ada power sikit okey so you kena focus dengar apa yang saya cakap okey dengar apa yang saya cakap dan buat action apa yang you tengok okey so at least saya nak tengok you all punya punya ni sekejap saya besarkan kamera ah uh, okey ready eh <laughs> Ha, kalau sesi saya memang kena buat. Masing-masing kena buat. Okay, ready. Okay, so tangan kat atas, tangan kat atas macam ni. Duduk tegak-tegak sikit. Okay, dengar suara eh. Jangan ikut tangan saya eh. Dengar suara eh. Saya nak tengok you all punya fokus. Okay, get ready. Okay, tangan letak di telinga. Tangan letak di telinga. ha, okay. Ha. Tangan letak di bahu. Eh. Uh, tan tanah? Kalau siang. Nang tak silang ke macam. Eh, dengar suara oh, bukan kena. tengok tangan saya eh. Ha, saya buat cepat-cepat sikit eh. Saya buat cepat-cepat sikit. Okey. Okey, tangan letak di kepala. Tangan letak di hidung. Wah, lambat jangan lambat eh. Lambat tak boleh eh. Tipu eh. Lambat tipu eh. Okey. Okey. Letak tangan di mulut. Letak tangan di hidung. Letak tangan di mata. Letak tangan di telinga. Letak tangan di mulut. Letak tangan di kepala. Letak tangan di hidung. Letak tangan di mulut. Ha, ah, ni dia. Itu tipu. <tuk> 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 oh, agak <Okay>, rasa lu <tuk> bukan tu semua lu. Okey kita ice break sikit pagi-pagi ni sebab biasanya kalau kalau kita punya uh, sesi Zoom meeting ni dia tak boleh terlalu serius eh. Saya tak nak anda terlalu serius sebab uh, yang mana dah selalu ikut kelas saya ni kan uh, saya selalu uh, kita banyak uh, at least uh, ada something yang kita buat okey supaya anda tak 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 boring okey so jom okey so uh, topik hari ni yang saya nak bawa dengan betul-betul berkenaan dengan positive energy positive energy dia melibatkan mindset yang positif Hebat macam mana kita ni belajarlah macam mana kita ni dari segi skills, dari segi teknik, dari segi tindakan tetapi kalau pemikiran kita ini, pemikiran yang tidak positif, energi yang tidak positif daripada kita punya minda, kita susah untuk dapatkan hasil yang baik. Kadang-kadang kita tengok orang itu bekerja keras orang itu sangat rajin tetapi hasil dia tidak seberapa bagus mungkin kerana pemikiran dia masih lagi tak duduk dalam pemikiran yang positif so hari ini kita nak bercerita banyak topik ini saya nak bercerita banyak tentang bagaimana anda semua di depan saya ni ada lebih kurang 200 orang kita belajar bagaimana nak kuatkan minda kita untuk jadi lebih power bagaimana kita nak kuatkan minda kita untuk jadi lebih positif. Alright. So, asas dia senang saja berfikir yang baik-baik akan datang kepada anda benda yang baik. Kalau anda fikir anda boleh lakukan, pasti jawapannya boleh lakukan. Kalau anda fikirkan anda boleh buat sales yang banyak bulan ini, pasti akan datang kepada anda result yang baik. Kalau anda fikir yang anda tidak boleh melakukan jualan, Hujung-hujung pasti anda punya result tetap tidak boleh So ini tujuan kita nak belajar Bagaimana kita nak menggunakan pemikiran yang positif Okay jom So yang pertama saya nak kongsikan dengan anda Tiga tips rukun kaya dan yang ini saya belajar bagaimana nak kekal positif, bagaimana nak kekal semangat. Okey, tiga tips simple saja. Selalu dah saya sebut banyak kali every session saya punya kelas, saya nak ubah dulu benda ini sebab inilah benda yang sangat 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 penting. Ha, saya ulang banyak kali. Sangat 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 sangat, sangat penting iaitu tiga rukun kaya. Yang pertama, guys, belajar senyum. Setiap saya rasa yang mana dah ikut kelas saya Every each of saya punya session Saya akan sebut benda ni Senyum 1 juta Senyum yang bernilai 1 million So setiap kelas saya akan tengok result Bagaimana adakah anda dah ubah belum eh, Belajar senyum 1 juta Ingat lagi saya kata apa 2 cm kiri 2 cm kanan Itu senyuman yang bernilai 1 million Ingat Tuan-tuan dan perempuan, you all berada di dalam dunia sales. Eh? Bidang sales. Bidang yang melibatkan manusia. So, senyum itu kena power. Senyum itu energy dia kena positif. Senyum itu kena bernilai 1 million. Masih lagi saya tengok kawan-kawan kita. Eh? Uh, senyum itu tidak menunjukkan yang anda seorang usahawan yang bagus. Senyuman anda itu masih lagi saya tengok. Senyuman anda itu senyuman yang ada masalah senyuman orang yang tidak positif energi dia. Okay, so kita belajar senyum. Sekejap saja. Stay lagi. Satu, dua, tiga. Tengok sikit senyum tak senyum tak senyum. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. <laughs> eh, yang itu bagus tau kan? Ah, you all tengok. Saya kalau bercakap, saya selalu senyum tau. Saya belajar eh. Saya belajar. So, kawan-kawan kita yang hari to attend course public speaking, dia dah belajar senyum. Siapa tak senyum, lepas ni memang kena dengan saya. Okay? So, kena senyum. Eh, Baru you punya energy, power. And, uh, contoh, saya bagi contoh. Bila you bercakap dengan customer by call, by phone sekalipun, walaupun audience ataupun customer tak nampak anda di dalam telefon. Tetapi, kita boleh merasakan sama ada orang itu senyum atau tidak. Faham atau tidak? That saya panggil energy yang you transfer kepada you customer you. Okay? So, kena belajar sentiasa senyum. Alright? Okay, terima kasih. Seterusnya, rukun untuk jadi jutawan yang saya belajar adalah kita kena sentiasa energy power. Kalau anda tengok pemimpin-pemimpin anda, terutama di dalam sales yang anda lakukan hari ini, bisnes yang anda lakukan ini, anda tengok orang yang berjaya, orang yang ada income ratusan ribu ringgit, orang yang dah capai tahap tertinggi, bagaimana energi dia? Bagaimana tahap dia punya, cara dia bercakap bagaimana? Cara dia berjalan macam mana? Cara dia bekerja macam mana? So, anda tengok orang yang gagal. Anda tengok orang yang penuh dengan negatif. Bagaimana cara dia berjalan? Bagaimana cara dia bercakap? Ha, so, itu yang membezakan kerana energi orang yang berjaya ini sentiasa pada tahap yang paling atas. Kena anggap setiap hari adalah hari baru anda di dalam bidang bisnes ini. Setiap hari, every day, setiap hari anda kena anggap ini adalah hari yang baru. Ramai orang semangat awal-awal hujung-hujung hilang semangat betul atau tidak so ini selalu berlaku so bagaimana cara dia anda kena sentiasa letakkan setiap hari adalah hari yang baru untuk anda itu cara saya bagaimana kita nak membina semangat so energy kena power cakap kena power attitude kena power duduk kena power and bercakap kena power barulah you boleh convince people untuk ikut you buat business ha dari situ kita belajar bagaimana energy orang yang power. Kadang-kadang, contoh kan, contoh. First time, you all pernah tak, uh, uh, first time jumpa orang yang you tak pernah kenal. First time, mungkin dalam event, mungkin dalam meeting, mungkin di mana-mana saja. First time saja you shake hand dengan orang itu, you dia salam pun, dia shake hand pun dia kuat tau. Dia pegang you kuat-kuat contoh. And then, dia tengok you punya mata. So, tiba-tiba you rasa, uh, siapa ah dia ni? Macam ada something. Macam ada aura itu kita panggil orang yang ada aura yang tinggi dia macam transfer energi padahal you first time jumpa dia so maksud dia hari ni sebab orang yang berjaya itu ada energy dia yang power you tengok muka dia you nampak mata dia you nampak eye contact dia you tengok dia punya body position dia pun you dah nampak dia adalah orang yang berjaya so sama juga dengan anda semua eh lebih kurang 200 orang ni bila anda Membuat bisnes macam ni, anda kena sentiasa energy tu power. Baru baru aura tu datang tau. Faham tak? Dan ini kadang-kadang minta maaf eh bukan anda, ni orang lain. Kan meeting pun duduk dengar macam nak tanak je kan. Ah so dari situ kita kita tahu kan orang yang ada energy power bagaimana. You tengok tadi awal-awal tadi pemimpin anda. Bagaimana you all punya leaders kan semangat, energy kena sentiasa power. Alright? So saya nak tengok sentiasa energy anda. Uh, pada tahap yang uh, power. Okay, boleh? So, kita teruskan lagi. Last sekali, last sekali senang saja. Bukan last. Ini dalam topik yang pertama ni. Belum last lagi. Okay, rukun kaya senang je. Nak berjaya ikut saja sistem. Okay, saya dah mengikuti uh, kumpulan uh, kowe di bawah Timur Selim ni saya ingat since 2016 ah 2017. Lama dah. So saya tengok sebenarnya nak berjaya ini tak susah. Energi yang power ini tak susah. You kena kejar orang yang berjaya. You kena ikut orang yang berjaya. Dalam istilah lain, seorang murid perlu mencari cikgu, bukan cikgu mencari murid. Sama juga anda ikut pemimpin-pemimpin anda. So company, team leaders dah prepare all the system untuk anda berjaya. So you tak perlu hebat untuk mencipta sesuatu yang baru. Hanya ikut saja mereka. Hanya ikut orang yang berjaya. Tak mungkin you akan gagal kalau you ikut orang berjaya. Masalah dia yang tak berjaya sebab tak ikut. Faham eh? Ha, itu maksudnya. So sebenarnya formula tiga ni. Yang pertama senyum. Yang kedua energi kena power. Dan yang ketiga nak berjaya follow the system. And saya tengok Tim yang anda hari ni ada adalah tim yang terbaik sebab you all punya leaders dah melakukan banyak inisiatif ataupun sistem untuk anda berjaya. You just follow the system and then you akan berjaya. Okay? Eh? Ha, so kalau okay, bagi tepuk tangan sikit biar hilang mengantuk tu. Okay? Ha, tepuk tangan sikit bagi hilang mengantuk. Ha, tepuk pipi sikit. Ha, cakap kat diri sendiri, tahniah kerana saya berada di sini. Ha, cakap kuat-kuat sampai jiran anda dengar. Tahniah kerana saya berada di sini. Okay. Tahniah Hana. Oh. <laughs> Jangan buka sound. Jangan buka sound lagi nanti semua buka. Okey. Alright. So, kita masuk topik yang kedua, okey. Ha sambung eh. Oh, saya takut terlebih masa. Saya ni kalau bercerita sebab topik ni banyak bercerita. Saya takut sampai 2 jam. Nanti you tolong remind saya. Kan? Ha, okey. So, topik yang kedua ni, bagaimana you nak kekal uh, uh, ada minda yang positif, energi yang positif. Dengan betul-betul. Sebab apa yang saya nak cerita hari ni melibatkan dunia jualan. Okay? Minda kaya versus minda miskin. Apa beza orang yang kaya, apa beza orang yang miskin. Minda kaya, minda miskin. Okay. Ini sangat penting. Okay. Kerana apa? Inilah benda pertama yang saya belajar bagaimana saya nak set saya punya minda menjadi seorang minda jutawan. Selalu kita dengar orang yang kaya makin kaya. Orang yang miskin makin miskin. Selalu kan kita dengar orang cerita macam tu. Oh orang yang kaya makin kaya. The rich become richer. Yang miskin, the poor become poorest. And orang yang miskin makin miskin. Kerana apa? Tuan-tuan dan puan jawapannya ada satu. Iaitu kerana pemikiran orang miskin sangat-sangat berbeza. Contoh dia tuan-tuan puan. Orang yang duduk di, di, di kelompok minda miskin. Okay, Now, kita check pemikiran kita pada tahap yang mana. Orang yang duduk dalam minda miskin, dia selalu melihat orang kaya yang lain penuh rasa benci. Penuh iri hati. Penuh tak suka. Betul atau tidak? Selalu bila tengok orang yang berjaya, dia rasa tak suka. Betul tak? Ha, selalu pemikiran yang macam ini, kalau kita ada buang jauh-jauh. Saya dulu macam ni Duduk dalam uh, kelompok pemikiran uh, minda miskin. So, orang miskin dia biasanya bila tengok orang uh, kaya yang lain dia dia tak suka dia dia rasa macam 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 tak selesa bila tengok orang kaya padahal bukanlah orang kaya itu buat salah tetapi kalau hari ni anda semua duduk dalam pemikiran minda kaya apa berlaku bila anda tengok orang lain yang berjaya bila anda tengok orang lain yang kaya pemikiran anda akan kata apa Kenapa dia boleh jadi kaya? Kenapa aku tidak boleh jadi kaya? Kenapa dia boleh buat jualan yang banyak? Kenapa aku tidak boleh? Kenapa dia boleh capai top sales setiap bulan? Kenapa aku tidak boleh? Itu pemikiran orang yang kaya. Dia tak dia tak nak ambil tahu, kan, uh, dia iri hati ataupun tidak. Yang dia nak tahu bagaimana dia melakukannya dan bagaimana aku boleh melakukan uh, sehingga boleh capai macam dia. Itu bezanya pemikiran orang kaya dengan pemikiran orang miskin. So now, check diri kita, adakah pemikiran kita masih ada lagi di dalam pemikiran minda miskin. So buang benda tu dulu baru anda punya minda lebih terbuka untuk berjaya. Alright. So contoh eh contoh macam macam saya selalu cerita, uh, saya dulu uh, asal orang kampung. Saya membesar bukan di utara, saya membesar di Kelang Selangor. Ha, duduk kampung, sekolah pun memang di KL until umur saya 18. So saya dibesarkan dalam keluarga yang bukan senang. Keluarga yang yang sedang-sedang lah nak kata uh, kaya tak nak kata miskin sangat pun just nice so kita hidup dalam uh, uh, kesederhanaan okay so saya bagi contoh eh, dulu Pemikiran saya ini pemikiran minda miskin. Sebab tu bila belajar apa pun, kita susah nak masuk, susah nak berjaya sebab minda kita ni kita tak ubah lagi. Saya tak ubah lagi. So contoh, kan dulu kan bila duduk kampung, naik basikal. Contoh naik basikal kita tengok ada rumah banglo besar tiga tingkat. And then tiba-tiba uh, keluar dekat uh, apa? Uh, auto gate and uh, Mercedes besar, naik Mercedes. So apa yang saya cakap dalam hati saya? Dia ni mesti. Ti curi duit syarikat. Ha, kenapa? Sebab padahal orang tu saya tak kenal pun. Sebab saya cakap dalam hati saya, dia ni mesti curi duit syarikat. Tak pun dia ni adalah tu buat bisnes yang tak betul tu. Nampak tak? So pemikiran saya pemikiran minam sikit. Contoh lagi bila saya dah besar sikit saya naik motor. Okey, naik motor saya ingat lagi bila berhenti kat traffic light, katalah sebelah saya lalu pula BMW. Kan? Tengok budak muda pula, umur lebih kurang sebaya, awal 20-an. Kan? Naik BMW pula. Kan? So, apa saya kata? Saya kata dia ni kalau tak jual dadah, jual VCD haram. Ha, dulu saya kata macam tu. Okay? Sebab apa? Pemikiran kita ni pemikiran yang minda miskin. Sebab tu sampai bila-bila Tuhan tak nak bagi saya kaya. Sebab saya masih lagi ada pemikiran itu. So, bila kita buang, bila kita tengok orang lain, kawan-kawan kita, contoh 200 orang di depan saya ni, kita tengok orang lain yang berjaya, so kita kena tanam dalam diri kita. Eh? kalau dia boleh kaya kenapa aku tak boleh kaya kalau dia boleh buat jualan yang banyak kenapa aku tidak boleh ha so kena ubah pemikiran yang itu dulu baru anda boleh kan dia dia lebih terbuka pemikiran kita okey so kalau faham kalau okey saya buat top up sikit alright ha so kalau faham kalau okey ha so minda kaya eh minda kaya macam ni okey tahniah so teruskan lagi okey so ini yang uh, saya sempat ambil okey uh, dalam uh, satu buku uh, buku kajian uh, di mana uh, ada 15 pemikiran eh 15 cara bagaimana pemikiran orang-orang yang jutawan so hari ni kita checklist dulu okey apakah 15 profil minda jutawan ini okey yang pertama jutawan berfikir saya boleh mencorak hidup ini saya boleh develop saya punya hidup bukan berfikir saya berserah pada keadaan saya okey itu beza dia faham eh saya jelaskan sedikit orang yang kaya dia fikir dia yang akan tentukan hidup ini bukan hanya berserah kepada apa yang berlaku orang uh, ada satu quotes uh, kata orang dulu-dulu dia kata apa jangan salahkan takdir kalau kita ini hidup dalam keadaan miskin. Salahkan diri kita kalau kita mati dalam keadaan miskin. So hari ni orang yang kaya sentiasa berfikir ke depan untuk corak hidup dia. Itu yang pertama. Saya cepat-cepatkan sikit sebab ada banyak. Okey. Yang kedua, jutawan berfikir cara memenangi bukan hanya tidak mahu rugi pemikiran usahawan biasa dengan usahawan jutawan ini beza dia jutawan selalu berfikir untuk win the game bukan tak nak rugi eh ada beza eh win the game bukan tak nak rugi kalau main bola contoh kalau main bola ada dua situasi ada orang berfikir main untuk seri ada orang berfikir main untuk menang So sama juga, kalau pemikiran minda jutawan, bila you join mana-mana business, you join this business, you jangan fikir sekadar untuk cukup-cukup, tetapi berfikir untuk win the match. Ah, lebih kurang macam tu, semangat dah ni. Okay, faham ya? Yeah? Okay, so seterusnya, jutawan betul-betul memberi komitmen untuk kaya, bukan hanya ingin menjadi kaya. Sama seperti anda, pagi-pagi hari ni, you give... You punya komitmen untuk berjaya. Orang yang berjaya kena bagi komitmen, bukannya semata-mata kerana you punya leaders uh, paksa you untuk datang dengan join dan sebagainya. Alright, jutawan berimpian dan bercita-cita besar bukan mempunyai uh, impian yang kecil. So ini uh, just saya uh, go through. Okay, jutawan always fokus kepada opportunity bukan fokus kepada masalah ha? ada bezanya so setiap jutawan dia akan fokus kepada peluang yang datang so hari ni you duduk dalam bidang bisnes bidang sales you kena tengok peluang-peluang yang ada so bila you punya leaders buat fight campaign dan sebagainya you kena fight as an opportunity jangan tengok sebagai masalah masalah dan masalah itu bezanya pemikiran minda jutawan okey seterusnya jutawan suka dan admire orang lain yang berjaya bukan tidak menyenangi mereka yang berjaya. So hari ni tuan-puan, mindah jutawan anda kena ada macam role model ataupun uh, admire. So hari ni you tengok orang yang berjaya, you suka dengan dia. Saya contoh saya suka bila tengok orang yang berjaya, saya akan ikut cara dia, bagaimana dia bercakap, bagaimana dia berjalan, bagaimana dia buat kerja. So kita admire orang yang berjaya. Itu adalah pemikiran uh, jutawan. Okey, seterusnya jutawan sentiasa lebih besar daripada apa sorry, jutawan berkawan dengan orang yang positif bukan berkawan dengan orang yang negatif. Okey, ini sangat penting. Tuan-tuan dan puan-puan, bila anda duduk di dalam bidang jualan, bidang bisnes, benda yang paling penting adalah pilih kawan. Pilih kawan. Kan? Orang dulu, dulu selalu cakap, bila berkawan ni jangan pilih. No. Bila kita duduk dalam bisnes, you kena pilih kawan yang positif. Jangan pilih kawan yang negatif. Bila you buat bisnes macam ni, banyak kawan-kawan negatif yang bercakap-cakap tentang dia meleceh-lecehkan kejayaan anda. Betul atau tidak? So, biarkan orang-orang yang negatif itu jangan berkawan dengan mereka. You tak rugi apa-apa pun bila you tak berkawan dengan orang-orang yang negatif. So, hari ini ada 200 orang dalam ini kawan-kawan anda yang positif, yang support each other. So, you kena belajar macam itu. Baru anda punya hidup ni akan sentiasa positif. Anda punya semangat ini akan jadi terus positif. Sebab anda punya skill sentiasa positif. Jutaan sentiasa lebih besar daripada apa cabaran atau masalah. Bukan lebih kecil daripada cabaran. So, you jangan takut setiap apa masalah yang datang setiap apa cabaran yang datang kalau hari ni kan uh, orang selalu bercakap tentang hari-hari orang bercakap tentang pandemik orang bercakap tentang covid dan sebagainya so that's masalah tetap masalah yang paling penting kita nak move forward apa yang kita nak berlaku betul atau tidak so orang business stop talking about masalah orang business Cukup-cukup bercakap tentang perkara-perkara yang tak mendatangkan faedah kepada kita. So, kita bercakap tentang bagaimana kita nak besarkan lagi jualan kita. Kita bercakap bagaimana kita nak tambah income kita lagi. So, itu beza pemikiran uh, jutawan. Okay. Jutawan menerima dengan terbuka. Bukan takut menerima. Okay. Sama macam saya juga dulu. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita ni dah terlalu lama dalam mood uh, working from home, dulu kita susah nak menerima. Betul atau tidak? Ah, kita susah nak terima. Lama-lama ingat you have to face the problem. Pandemik yang berlaku you kena terima juga. And So bila you terbuka, hati you terbuka, minda you terbuka, baru you boleh fikir apa yang you nak buat. Kalau hari-hari kita dibebani dengan masalah-masalah, aura-aura yang luar sana yang negatif, sampai bila-bila anda susah nak perform. Okey, jutawan berfikir mendapatkan semua, bukan salah satu. Seterusnya, jutawan melakukan sesuatu dan meneruskan walaupun takut, bukan menjadikan ketakutan itu sebab untuk berhenti. Memang sekarang kita tengok ramai orang takut untuk keluar, yes, itu realiti dia. Ramai orang takut untuk buat sesuatu, tetapi jutawan berfikir, okey, kalau aku teruskan ketakutan itu masa depan kita makin lama makin ke belakang. So kita kena terus berani untuk menghadapi apa juga cabaran. Kalau kita terus merungut dengan keadaan yang berlaku sampai bila-bila anda tetap pada tahap yang sama, Malahan makin ke belakang lagi Sedangkan orang lain mengambil cabaran hari ini Sebagai satu platform untuk terus bergerak lebih laju okay? Jutawan sentiasa belajar dan mencari ilmu yang lebih Sama seperti anda hari ini kan? Kita bersyukur sebab dipertemukan dalam majlis ilmu yang macam ini Sama-sama kita dapat belajar banyak perkara Jutawan berfikir tiada perkara yang tidak boleh dengan berusaha Jutawan sentiasa berpandangan jauh atas sesuatu perkara dan yang terakhir okey jutawan mempunyai minda yang kuat okey so ini sangat-sangat penting tadi awal-awal saya dah kata asas dia untuk kita menjadi jutawan asas dia untuk anda menjadi usahawan yang berjaya minda kena kuat ataupun bahasa orang kata mental kena kuat mental kena kuat ini tak leaders tegur sikit kenapa tak datang meeting dah sentap sedih betul tak sedih dah tak nak buat dah kenapa tak nak buat kuih? Sebab leader hari ni tegur saya kenapa masuk meeting lambat. Sedih tak nak buat. Kan gila benda tu. So, untuk jadi usahawan, untuk jadi berjaya, minda dia kena kuat. Kan? Kritikan itu, teguran itu sebagai satu benda yang membina anda. Faham atau tidak? Mental kena kuat. That's why kita belajar IQ, intelligent quotient, pemikiran kita. EQ, kita belajar tentang emotional quotient dan kita belajar SQ, spiritual dalaman kita. Bagaimana kita sebagai seorang usahawan yang berjaya, kita nak membentuk daripada pemikiran dan hati kita, emosi kita untuk menjadi lebih berjaya. So anda semua mulai daripada hari ni Bila belajar tentang uh, mental strength bela Belajar tentang mind power macam hari ni So, pastikan minda anda sentiasa positif Minda anda sentiasa kuat right? uh, So, kena steady alright? So, teruskan lagi Boleh saya teruskan lagi? Okay Senyum sikit Senyum Okay uh, Letak tangan kat dada Cakap Tahniah kerana saya berada di sini. Sambil senyum, sambil senyum buat macam saya muka. Jangan. Tahniah kerana saya berjaya. Tahniah kerana saya berada di sini. Ha, kan okey. Err tepuk tangan sikit untuk semua. Ha, kan okey. Ha, macam tulah. Kan. Belajar, fikirkan perkara yang seronok fikirkan perkara yang memberi kebaikan. Fikirkan perkara yang membuatkan kita tersenyum. Okey, saya nak pinjam anda 10 saat, anda pejam mata dan anda fikirkan perkara yang boleh membuatkan anda tersenyum. Saya nak tengok. Sekejap, saya nak tengok kamera. Okey. Satu, dua, tiga. Pejam sepuluh saat. Fikirkan perkara yang boleh membuatkan anda tersenyum. Jangan fikir pasal girlfriend eh, yang itu tak mendatangkan kebaikan. Ah, fikir benda yang boleh datangkan duit. Ha, ini fikir pasal benda benda lain. Dia seronok dating di ke apa, dia seronok dia senyum. No. One, two, three. Ten second. Tak senyum pun. tak <tos radio> senyum. <tos radio> okay. So, sebenarnya, kan, ini semua ni adalah okay, exercise yang bagus untuk anda punya minda. Okey, sebelum tidur ataupun anda rasa anda tengah down kan, anda pejam mata 10 saat anda bayangkan. Saya selalu, ni saya share dengan anda, saya selalu bayangkan macam ni. Okey, besok pagi bila saya ada duit 1 juta cash, saya nak beli apa? kadang-kadang sampai satu tahap saya ambil kertas saya tulis saya nak beli apa walaupun saya belum ada. Faham atau tidak? Ha, so kita merangsang minda kita ni untuk berfikir benda yang baik. Kalaulah bulan ni aku dapat buat jualan sampai sekian-sekian-sekian, oh income aku RM50,000, aku nak beli apa. So you rangsang you punya minda. So berfikir yang baik-baik akan datang kepada anda yang baik-baik. Akan datang hasil yang baik-baik kepada anda. Kalau anda fikir benda yang tak baik benda yang tidak boleh sampai bila-bila akan datang kepada anda benda yang tidak boleh. Alright, terima kasih banyak-banyak. Okey, baru lah best. Okey, so kita nak belajar ada lagi ni, banyak lagi ni. Okey, kita nak belajar tentang the law of attraction. Kita nak belajar tentang the law of attraction. Okey. Siapa biasa dengar the law of attraction. Boleh angkat tangan? Biasa dengar sangat macam macam familiar, sangat macam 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 selalu saja dengar uh, tentang uh, the law of attraction. Boleh angkat tangan tak? Eh, takkan tak Pernah Ini tipu <laughs> Angkat tangan. Okey, the law of attraction ataupun uh, bahasa Melayu hukum kuasa tarikan ini berkenaan dengan mental strength pemikiran minda anda untuk menjadi tahap yang sangat-sangat positif. Okey, the law of attraction dia kata apa? What you think you become. What you feel you attract. What you imagine you create. Apa yang anda fikirkan anda menjadi. Apa yang anda merasakan you menarik. Dan apa yang anda bayangkan anda mencipta. So, the law of attraction ini, dia lebih kepada bagaimana anda berfikir untuk mendapatkan sesuatu. Saya bagi contoh. Okay, saya bagi contoh. Eh. Alright. Ni kena rajin-rajin. Nak, nak berjaya ni, nak minda positif ni, kena rajin membaca. So, lepas ni cari buku ni. Buku ni. The, the Secret. The Secret The Secret Okay The Secret ni uh, Kalau tak nak baca pun You uh, uh, Apa uh, Kalau tak nak baca You tolong uh, Search dekat YouTube Tengok movie dia ha, Tengok movie The Secret You belajar banyak benda Bagaimana you nak menggunakan You punya minda untuk berjaya. Bagaimana dia nak menggunakan minda yuk untuk menjadi positif? Itu dipanggil the law of attraction ataupun buku-buku tentang money magnet dan sebagainya. Buku tentang uh, macam buku uh, the awaken of giant. Saya tak ingat siapa penulis dia. Ah ha, tu bagus. Bagaimana dia nak ajar nak? Contoh-contoh. Dalam the secret ini dia bagi contoh macam uh, selalu uh, uh, kalau kita nak sesuatu, kita minta bila kita keluarkan contoh bila you nak pergi buat sale ni contoh saja eh you nak pergi buat sale bila you nak keluar rumah langkah saja kaki keluar rumah you cakap ish takutlah saya nak jumpa client saya takut nak jumpa customer ni sebab dia ni doktor nanti dia tanya saya macam-macam soalan saya ni orang biasa saja so dari awal you dah bina blok dalam you punya mindset you susah tak boleh gagal. So, bila you jumpa you punya client ataupun customer, you sentiasa akan rasa takut, tak yakin dan sebagainya. Tapi kalau hari ini, bila you ada belajar law of attraction, bila you nak jumpa customer, you nak call customer, sebelum you nak call, sebelum you nak jumpa, you dah set dalam you punya pemikiran. Okay, hari ini, I nak call customer. Okay, customer ni confirm dia akan sign up. Confirm dia akan sign up. Saya confident dia akan sign up. So you sentiasa bercakap benda yang macam tu. Dalam The Law of, uh, of Alteration ni dia kata apa? You bercakap dengan persekitaran. Dan persekitaran itu akan hantar vibration itu kepada you punya customer. Bunyi dia lebih kurang macam tu lah. Okay? So itu yang selalu berlaku bila orang selalu cakap benda yang baik-baik. Doa yang baik-baik. So dia akan datang hasil yang baik. Okay? Contoh lagi. Contoh lagi. Okay? Uh, kalau uh, kita ni selalu, uh, saya pun selalu juga. Okey uh, parking kereta uh, kita nak keluar pergi contoh kalau dekat dekat Pening kan saya kata selalu saya nak pergi Geni kan pergi Geni kita daripada rumah kita dah setlah oh susah nak dapat parking sampai depan mall mesti tak dapat parking kereta penuh normally saya nak tanya anda bila kita berfikiran atau kita bercakap macam tu sampai depan adakah kita dapat parking Adakah kita dapat parking? Normally tak dapat sebab kita dah hantar what tak dapat itu kepada uh, universe dia kata. Okay. So kita ubah. Kita ubah. Maksudnya bila kita nak keluar rumah. Okay aku sampai saja depan mall. Okay. Ngam-ngam ada kereta keluar. Aku masuk. Ha, nampak? Ha, so selalunya benda-benda macam inilah yang akan uh, vibrate benda-benda yang uh, uh, positif. Okey, ha contoh last-last saya bagi contoh. Okey. Uh, pernah tak ni saya nak tanya kepada anda semua, uh, kalau pergi supermarket ataupun shopping mall, kita dah parking kereta, dah uh, kunci kereta apa semua and then kita naik. Kita naik saja eskalator saja kita terfikir. Kereta dah kunci ke belum? Dah kunci ke belum? Dah kunci ke belum? Siapa selalu facing situation yang macam ni? Saya nak tengok. Angkat tangan sikit. Ha, siapa yang selalu facing situation yang macam ni. And dah parking, naik escalator, terfikir. Dah, dah kunci ke belum? Dah kunci ke belum? Betul tak? So, apa yang mengganggu fikiran kita? So, normally 80% bila kita turun balik, pergi dekat kereta, kereta dah kunci ke belum? Actually, dah. Kebanyakannya, dah. So, itu sebenarnya pemikiran yang mengganggu kita pemikiran yang membuatkan kita tidak yakin dengan apa yang kita lakukan. Alright? Ah so start daripada hari ini, ini ini ringkas sajalah tentang law of attraction. So anda kena betul-betul ada kuasa minda yang power untuk menggerakkan anda anda kena betul-betul set contoh. Saya bagi contoh. Kalau dalam bidang sales ni, anda kan selalu based on anda punya unit jualan dan sebagainya. Kalau bulan ini anda rasa nak buat 20, anda kena selalu cakap. Anda kena selalu sebut dalam diri anda. Okay, bulan ni saya nak buat 30 unit. Kalau tak dapat 30 unit, dapat 40 unit pun okay. So, selalu cakap perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan kepada anda. Uh, jangan cakap tak boleh, susah, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kalau hari ni, saya, uh, bulan ni saya target nak buat 10 unit, saya saya pasti akan dapat paling kurang 15 unit. So you cakap benda yang baik-baik, you cakap benda yang bagus-bagus, so dia akan sampaikan kepada vibration itu. Okay? Uh, faham ya? Yeah? At least you dapat sedikit tentang power of mind ini, the law of attraction ini. Ini sangat-sangat penting. Okay? Kalau faham? bagi tepuk tangan sikit 10 second 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ah okey senyum ah bila buat online class ni macam tulah kan kena sentiasa ada uh, aktiviti supaya anda uh, ni alright so kita buat checklist kita buat checklist okey duduk tegak-tegak sikit us uh, kejap sajalah masa berjalan okey duduk tegak-tegak sikit Okay, ten habit positive mindset. Ini sangat sangat penting. Kita checklist one by one. Mulakan hari dengan perkara yang positif. Bangun pagi mesti kena buat perkara yang positif. Jangan bangun pagi cakap benda yang negatif. Jangan bangun pagi cakap oh malaslah hari ini. Eh, boring lah hari ni. Asyik buat benda yang sama saja. Kalau you mulakan hari dengan benda yang negatif, you fail. Every day, you akan fail. Faham eh? You akan tetap fail. So, ini yang berlaku bila orang tak ucapkan benda yang positif. Alright? Yang kedua, apa dia? Fokus perkara yang baik walaupun kecil. Fokus perkara yang baik walaupun kecil. Okay, saya bagi contoh. Tuan-tuan dan puan, hidup ini akan jadi gembira bila anda selalu melakukan perkara yang mendatangkan kebaikan. Saya bagi contoh yang paling mudah. Saya selalu uh, setiap pagi pergi beli sarapan pergi beli breakfast, roti canai, mungkin uh, okay, uh, selalu nasi lemak. So, paling kurang, tuan-tuan dan puan-puan, setiap pagi ni, okay, you beli nasi, you you bagi duit ekstra. One dollar pun cukup, satu ringgit pun cukup. And, kalau you rasa berat RM10, you bagi RM1. RM1 ringgit. Ringgit pun cukup. And then you bagi sambil tersenyum, Kak, doakan saya berjaya. Kak, doakan saya bulan ni capai target saya. Walaupun RM1 you bagi, you balik rumah, you senyum tak? Saya nak tanya anda. Balik rumah, anda senyum ke tak? So, ramai orang susah nak buat benda ni secara rutin orang buat. Okay? Supaya bila you fokus perkara yang baik, walaupun kecil, so hari anda akan sentiasa rasa gembira tau. Okey faham eh so buat benda yang baik so pagi bangun pagi saja contoh you tolong uh, wish apa uh, kepada you punya leaders eh selalu leaders je kan yang hantar uh, wish dekat anak buah kan so uh, bangun pagi ataupun uh, uh, mulakan pagi anda pagi okey uh, you wish dekat ataupun you ucap dekat you punya leaders you punya uh, uh, team leaders you kata dengan dia uh, boss tolong doakan saya capai target hari ini. So you cakap benda yang baik dan you punya leaders akan doakan benda yang baik. Fokus benda yang baik walaupun perkara itu kecil. Eh? Faham ya? Eh? Yang ketiga cari humor ataupun cari benda yang menceriakan anda uh, dalam situasi yang tidak baik. Bila anda rasa down anda carilah benda-benda yang boleh bagi anda gembira. And kalau saya, saya suka tengok YouTube video-video yang yang teka-teki, kelakar yang boleh, ada sense of humor supaya kita ni rasa ceria sikit lah, eh? taklah boring sangat okay? ubah kegagalan sebagai pelajaran jadikan kegagalan yang lepas itu sebagai satu pelajaran jangan jadikan kegagalan itu sebagai ending anda punya kejayaan, ramai orang yang rasa bila dia gagal, dia akan gagal terus, itu, so kita belajar tentang habit positive mindset menghargai kejayaan diri dan orang lain menghargai kejayaan diri dan orang lain. Kadang-kadang kita ni susah nak appreciate orang lain. Lagi-lagi team leaders sebagai pemimpin, kan, tolong appreciate walaupun uh, dia melakukan perkara yang kecil. Saya bagi contoh, saya bagi contoh. Okey, you punya leader, team datang meeting pada pagi ini. So you WhatsApp mereka terima kasih kerana join kita punya program pagi ni. Cukup. Kadang-kadang ucapan yang ringkas itulah yang membuatkan mereka rasa seronok duduk di dalam kumpulan ini. Faham eh? So always appreciate kita punya team, always appreciate uh, orang lain dan sebagainya. Alright? Seterusnya, transform negative talk into uh, positive talk. Tukar percakapan kita daripada negatif kepada benda yang positif. Ubah perkataan tak boleh kepada boleh. Ubah perkataan susah kepada mudah. Ubah perkataan takut kepada berani. Ubah perkataan malas kepada rajin. Ubah perkataan tak boleh kepada boleh. Hmm. Okey ubah So daripada percakapan itu Yang membuatkan pemikiran anda Akan terus jadi Positif Fokus kepada future Fokus kepada masa depan Jangan fokus kepada masa lalu Fokus kepada masa depan Okey Cari circle yang baik saja Itu saya dah uh, kongsikan tadi Buang alasan daripada pemikiran So jangan sebagai jutawan, sebagai orang yang ada minda jutawan, minda kelas pertama ini buang setiap alasan daripada pemikiran kita Jangan selalu uh, katakan tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh dan tidak boleh Dan selalunya penyakit-penyakit alasan ini selalu saya tengok kalau di dalam bidang bisnes atau bidang jualan ini mereka ini selalu bagi alasan-alasan yang yang alasan yang malas tau tuan-tuan dan puan-puan. Contohlah kadang-kadang kita tengok sekarang ni baru 2 hari bulan, 3 hari bulan, awal bulan lagi. So tak apa, kita tak perlu nak fight lagi, ada masa banyak lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, perasan atau tidak, sekarang ini masa berjalan terlalu cepat. Ramai orang bila duduk dalam comfort zone, awal bulan comfort zone. Sebab dia kata masa itu panjang lagi. Tetapi bila dah hujung bulan baru nak fight. At the end dia tak capai. So gunakan masa yang hari ini, okay, masa yang awal ini untuk you fight dengan cepat. Sebab perasan atau tidak sekarang ini masa berlalu sangat-sangat pantas. Hari ini hari apa? Rabu, Wednesday. Duduk sekejap saja rasa besok dah the next Wednesday. Betul atau tidak? So time is running out so you kena buang alasan-alasan yang itu dalam pemikiran kita baru kita boleh berjaya at last dan uh, baru anda boleh berjaya okey dan akhir sekali dalam habit positif mindset ini adalah sentiasa berdoa sentiasa berdoa pul agama sekalipun tak kira bangsa Melayu bangsa Cina bangsa India saya percaya setiap orang ada kepercayaan dan yakin benda yang baik Tuhan akan bagi bila anda selalu berdoa betul atau tidak So doa yang baik-baik, minta yang baik-baik. Jangan rasa anda takut tugas Tuhan untuk bagi kepada anda. Tugas kita, usaha sungguh-sungguh, Tuhan pasti akan bagi. So minta yang baik-baik. Ya Tuhan, bagilah bulan ini pendapatan aku RM10,000. Ya Tuhan, bagilah pendapatan aku bulan ini RM20,000. Ya Tuhan, bagilah bagilah aku capai bulan ini. Contoh, tepat. You doa tepat. 20 unit bulan ini. Ya Tuhan, jangan rasa takut untuk doa Ni kadang-kadang Nak doa pun malas Nak doa pun tak nak Nak doa pun takut Macam mana Okay Faham eh ya? Itu contoh Alright So itu antara Sepuluh habit Positive mindset Yang perlu ada Pada setiap orang Untuk berjaya Kalau faham Bagi tepuk tangan sikit Untuk anda semua Alright Okay Terbaik Okay So Saya nak buka Eh buka kamera eh Buka kamera eh Ni nak ambil lah, nak ambil lah. Buka kamera, buka kamera. ah ha, buka kamera semua. Okay, buka kamera, buka kamera. Saya nak buat satu role play. Okay. And berkenaan dengan Minda. Okay. Ha, bagus ni. Senyum dulu, duduk tegak-tegak sikit. Duduk tegak-tegak sikit. Saya je yang semangat ni. Mana boleh. Okay. Ha, kena semangat ni. okay, so. Okay. Game Minda ini, kalau boleh... Kalau boleh, yang duduk di rumah ni, and ada kertas dengan ada pen. Sebab nak kena buat tulis calculation sikit. Uh, kalau yang mana tak ada kertas dengan pen uh, Tolong cari kertas dengan pen Okay So siapa yang tak ada kertas dengan pen uh, Cari kertas dengan pen Faham uh, Kalau tak faham dia kena faham juga tu Maksudnya kena ada lah Kalau tak ada pun tak apalah. Ingat je Tak ada masalah Okay So Sebab Buat eh semua buat eh Sebab nanti saya akan random pick Untuk tanya uh, Ada 200 orang ni Saya akan random pick Saya akan tanya saya akan tak kisahlah siapa-siapa lah. saya akan tanya apa jawapan dia eh ni nak test pemikiran minda jutawan pemikiran minda so role play ni untuk game minda alright so yang pertama anda fikirkan satu number satu number saja daripada 1 sampai 10 Bilehlah nombor apa-apa yang anda suka 10 boleh 9 boleh 8 boleh 7 boleh 6 boleh ataupunlah 1 sampai 10 bukan kosong. eh 1 sampai 10 Okey <tuh> Dah kalau dah okey semua buat thumbs up ha okey saya nak saya nak tengok feedback alright <tuh> cantik okey Yang seterusnya nombor yang anda pilih okey darab dengan 2 kali dua. Darab dua atau kali dua lah. Kan? Ha. ah kali dua atau darab dua. Oh, siap, siap tekan kalkulator. Aduh, teruk betul matematik ni kalau siap tekan kalkulator ni. Aduh, <laughs> ini malah. Okay. darab dua. Okay, dah? Dah dapat jawapan? Okay, dah dapat jawapan buat thumbs up. Saya nak tahu. Okay, clear ya. Alright. So, dah dapat jawapan. Anda tambah dengan angka lapan. Tambah dengan nombor lapan. Tambah dengan nombor lapan. Tak nampak? Depan sikit. Ha. Tambah dengan nombor lapan. Okey. Dah? Jumpa dah? Thumbs up? Ya, ada yang tak buat ni. Saya nak tengok. Sekejap. Saya nak besarkan saya punya kamera sekejap. Ha. Baru nampak semua. Okey. Lepas tu dah dapat jawapan. Bahagi dengan 2. Divide by 2. Jawapan anda tadi. Divide by 2. Macam kelas PDPR pula pagi ni. <laughs> Macam kelas PDPR. Okay, tak apa. Kita belajar. Kan? Kelas PDPR pagi ni. Okay. Dah? Okay. Dah dapat jawapan? Sampai siapa tak buat nanti saya tanya. Eh. Saya tanya. Eh. Okay. Last sekali. You tolak dengan nombor yang anda pilih. Jawapan tadi, you tolak dengan nombor pilihan anda. Faham? Kalau anda anda dapat jawapan tadi berapa? 8. Anda tolak dengan uh, uh, nombor pilihan anda 1. Ha, tolak 1. Kalau nombor pilihan anda 2, tolak 2. Kalau nombor pilihan anda 6, tolak 6. Ha, that's dia punya jawapan. Okay? Clear ya? Dapat jawapan? Okay, cantik. Okay, so. Selepas ini, apa anda kena buat? Tukar, sekejap eh? Tukar nombor number nombor tadi kepada huruf alfabet. Uh, mudah saja. Satu equal to A. Dua equal to B. Tiga equal to C. Empat equal to D. Faham? Faham tak ni? Faham? Faham sikit. Kesusahan nak faham. Senang je ni. Yeah. Contoh. Ha, macam ni, macam ni. Macam ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dan seterusnya lah. Sama dengan A, B, C, D, E, F. Dan seterusnya lah. Faham eh? Faham, faham tak? So kalau kalau nombor anda dua, huruf anda apa? B. Kalau huruf anda tiga, huruf uh, huruf anda adalah C. Ah, ha, faham eh? Senang je kan? Oh, senang kelas kita bagi ni. Okay. Ha. Dah dapat dah huruf masing-masing? Kalau sembilan. Ha, terus lah. Teruskan lagi tujuh. Lapan. Sembilan. Ha, terus lah. Okay. Faham eh? Faham eh? Alright. Dah? Thumbs up sikit? Senyum sikit. Oh janganlah stres sangat. Macam susah. je soal. <coughs> okay. Kena relax saja. <coughs> okay. So. Anda dah dapat jawapan. Okey. Nombor satu, dalam beratus-ratus nama negara dalam dunia ni, anda pilih satu ikut huruf yang anda ada. Faham eh? Pilih nama negara yang anda ada. Huruf anda lah contoh. Kalau huruf anda A, anda pilih apa? Argentina. Kalau huruf anda B, anda pilih apa? Bolivia. Nah, contoh dia macam tu lah. Ha, kalau huruf anda C, anda pilih apa? Croatia. Nah, ni contoh. Okey. Ha. Siapa tak tahu nama negara dia teruk. Dia teruk. Kan? Ha, memang teruk sangat-sangat. Okey. So. Okey. Saya. Okey. Ya? Dah dapat? Dah dapat? Pilih satu je. Tak kisah apa-apa saja pun. Banyak negara. Beratus-ratus negara ada. Eh? Pilih saja. Okey. Dah dapat? Thumbs up. Thumbs up sikit-sikit. Okey. Alright. So. Yang kedua, ni last punya soalan Okay You ambil huruf yang kedua Daripada nama negara anda tadi Huruf yang kedua Daripada nama negara anda tadi Kalau uh, anda punya nama negara tadi Katalah Bolivia ha, Huruf kedua dia adalah O ha, Senang je Kalau anda pilih Malaysia Huruf yang kedua adalah A Faham eh? Ha, senang je ni, senang je ni Nak tengok siapa boleh ikut sampai habis Okay So, huruf yang kedua tadi Anda Pilih nama Binatang ataupun Burung, burung lah senang sebab burung ni Banyak nama, okay Anda pilih nama binatang ataupun burung Daripada huruf anda tadi Helang ke uh, uh, Apa-apalah kan jirafah kan. silakan saya nak English. ajar nama binatang. Okey. English boleh cikgu. Bahasa Melayu. Tak boleh English, bahasa Melayu. Senang bahasa Melayu. Sebab senang dia punya ni. Kan. Ah takkan tak ada nama binatang <laughs> banyak. <laughs> Aduh nama binatang banyaklah. Di C cacing kan. Di dugong <laughs> nak kena ajar pula dah. Okey. Okey. Dah. Nama burung pun boleh. Nama burung pun boleh. Kan nama burung banyak. Kan? Burung nuri, burung gagak. Ah, nah boleh lah tu. Okey. Dah. Boleh eh? So dah eh? Ha? Semua thumbs up? Ha. So saya nak pilih random ni. Ha. Saya nak pilih random. Okey. Saya nak pilih random. Okey. Duduk tegak-tegak sikit. Senyum. Okay, tepuk tangan sikit. Bagus. Terima kasih kerana mengikuti kita punya uh, game. Minda game kita. Alright. So, saya nak pilih and then you tolong uh, uh, yang mana nak bercakap tu. Tolong mute kan. Saya nak pilih. Sekejap. Nyum dulu. Uh, saya nak pilih ni lah. Saya nak pilih ni. Uh, Boss Fendi. Boss Fendi. Mana Boss Fendi? Sekejap. Saya tekan. Tolong uh, unmute dulu. Okay. Sehat, bang? Sehat. Uh, sihat, sihat Bos. Kan? Sehat juga. Okay. So saya teka dulu saya teka kan okay. saya teka bukan nak suruh cakap okey so ha. uh, dalam beratus-ratus nama negara yang ada uh, bos Fendi kita uh, pilih uh, negara uh, Denmark betul tak ha ah, terak saya teka terak saya teka kena belanja ni okey Lepas tu dalam banyak-banyak binatang yang ada uh, Bos Fendi pilih binatang, uh, burung, enggang. Betul tak? Ha, okay. Dah. Saya tak nak ajar macam mana saya teka. Yang penting saya teka betul. Nanti kita belajar lagi. <laughs> okay. Yang kena itu belanja kena, kena, belanja ni. Apa dia? Kena belanja ni. Ah, uh, Kena belanja. Okay. Kena, belanja. Kena belanja, tu, belanja. Tu. Ah, tepat tak Ah, tepat tau. tepat tau, tepat tau. Saya teka tepat eh. Ah, so sebenarnya macam ni. Okay, sebenarnya kan dalam uh, kita punya game minda game kan uh, sebenarnya setiap orang ini buk bukanlah uh, kita ni ada kuasa sampai boleh membaca minda. Kadang-kadang kita tengok banyak program-program yang -program kononnya baca minda. So sebenarnya setiap benda itu ada formula ataupun calculation dia. Sama juga diri kita ni. Kadang-kadang bila saya buat kelas fizikal kan, kita buat game macam ni konon-konon lah. Saya siap pegang depan muka, depan kepala konon-konon kita nak baca pemikiran. Kan. Macam dalam TV kan banyak kan konon-konon nak baca pemikiran lah apalah sebenarnya ada formula dan calculation dia saja sebab at the end jawapan kebanyakan orang itu adalah sama so sama juga sebenarnya minda setiap orang ini adalah sama yang membezakan cara berfikir okey so terima kasih semua kerana terlibat dalam kita punya sikit game ni alright nanti kita share lah macam mana macam mana ajar kira macam tu kan okey so terima kasih satu tepukan untuk semua Okay. ah steady. Alright. Oi, dah sepuluh setengah dah. Sekejap. Saya pinjam masa lagi lima minit ke sepuluh minit. Boleh eh? Saya pinjam masa sikit je lagi. Saya nak habiskan. Sebab ada cerita best ni. Okay. Ada cerita best. Uh, cerita best tentang. Uh, okay. Last sekali. Saya nak kongsikan dengan anda. Satu cerita. Cerita ni sangat uh, terlibat dengan topik yang kita bincangkan. Yang melibatkan pemikiran positif. Energi yang positif. Okay. Kisah kisah inspirasi pemikiran J.K. Rowling. Siapa tahu tentang kisah J.K. Rowling? Siapa tu? Apa tu J.K. Rowling? Siapa? Ha, siapa biasa? Ha, korang ni kalau kita tanya tentang artis, Mia Lofa ke, kan? Itu semua kenal kan? Ha, tapi kalau Harry Potter, uh, tokoh, tokoh, Harry Potter. Ah uh, Harry Potter. Okey, cerita Harry Potter. Saya dulu tak suka tengok movie Harry Potter, tapi since saya saya uh, baca wawancara dia terus jadi minat. And then start kita uh, uh, tengok movie Harry Potter. Okey. Dia kata apa? We do not need magic to change the world. We carry all the power. We need inside ourselves already. We have the power to imagine better. Kekuatan kejayaan J.K. Rowling ini sebenarnya bermula daripada pemikiran. Itu yang bagus dia. Tuan-tuan dan puan Okay, saya share dengan anda sedikit sebab benda ni boleh bagi inspirasi kepada anda untuk usahawan-usahawan yang rasa lemah, yang rasa down, yang rasa tak boleh nak pergi. Sebenarnya ramai lagi orang yang susah dalam hidup ini dan boleh berjaya. Okay. Dia merupakan penulis buku fiksyen Harry Potter. Kan? Daripada siri satu sampai sekarang tak silap saya siri ke 7 Dan dia hanya menggunakan power of imaginasi saja power of imagination pemikiran dia saja untuk berjaya okey sedikit cerita latar belakang dia seorang so, ibu tunggal ditinggalkan suami membesarkan anak dan tahap uh, kehidupan dia yang kita kagum ni sebab dia bukanlah asal orang yang kaya memang orang macam kita orang kebanyakan macam kita sehingga dia dapat bantuan kerajaan menganggur merempah dan dapat bantuan kerajaan untuk sara hidup dia dengan anak dia dan yang paling uh, paling pengalaman dia ceritakan sambil dia nangis dia pernah depression sampai rasa nak bunuh diri tau dia rasa tertekan nak hidup susah sampai nak bunuh diri tetapi apa yang dia fikirkan hanyalah anak dia So dia kata kalau dia bunuh diri apa kesan kat anak dia lagi 10 tahun lagi 20 tahun. So maksudnya dia terus berfikir imajinasi dia jauh untuk masa depan. Okey. Dan hari ni Tuan-tuan dan perempuan, beliau merupakan antara wanita yang paling kaya di Britain. Top 10 uh, in the world uh, wanita yang paling kaya. Dan yang kita kagum sebab dia kaya bukan disebabkan keturunan, bukan mewarisi harta keluarga mak ayah dan sebagainya. Tapi dia start from bottom, start daripada zero. Ha, sebab dia start dia dia punya idea ni saja nak cerita sikit sebab cerita bagus. Kan ha, tuan-tuan dan puan-puan kalau kalau nak asah minda kita kena dengar selalu cerita-cerita macam ni. So dia start menulis waktu dia dalam perjalanan naik kereta api tau. So dia bayangkan waktu dia tengah naik kereta api ada orang terbang masuk dalam kereta api dia. Ah ha, start daripada situ dia dapat cerita Harry Potter ni. Dan bila dia siap buku uh, yang pertama dia, dia kena reject lebih, lebih daripada 40 tau. Ah kesian kat dia. Lebih kena reject So bila anda ni setakat kena reject Satu dua customer anda dah down Lupakan hajat nak jadi jutawan Betul atau tidak So lebih 10 Dan syarikat pertama yang ambil dia punya karya tu Dia bayar lebih kurang 4,000 USD sahaja Itulah hasil royalty dia yang pertama Dan hari ni tuan-tuan puan-puan Dia punya jualan buku sahaja Keuntungan yang dia dapat melebihi 480 juta USD itu hanya royalty daripada penjualan buku dan jualan buku seluruh dunia eh melebihi 300 juta unit termasuk saya pernah beli satu buku dia. Ha. bayangkan hanya dengan berfikir cerita-cerita sahaja. Ha. so itu yang kita ambil dan hari ini tuan puan bila dia wujudkan uh, gagasan Petima, uh, nilai franchise Harry Potter termasuk filem, uh, komik dia dan sebagainya melebihi saham dia USD 25 billion. Ha, power tak power lah. So hari ni tuan-tuan puan-puan Kenapa cerita ni saya uh, kongsikan dengan anda semuanya bermula dengan pemikiran. Jadikan pemikiran itu perkara yang memberikan penghasilan. So anda adalah apa yang anda fikirkan. So di depan saya ni lebih daripada 100 sekarang ni tinggal 100 dekat 70 orang. So berfikir yang baik-baik, berfikir yang positif, berfikir yang berjaya anda akan berjaya. So anda jangan takut, okey, anda jangan takut anda akan gagal. So saya minta maaf per ambil masa lebih sikit sebab sekurang-kurangnya hari ni kita dapat belajar. Benda yang paling penting anda semua kalau nak berjaya fikir sebagai seorang jutawan, fikir sebagai seorang pemenang, fikir sebagai seorang pejuang, fikir sebagai seorang pemimpin yang hebat. So anda pasti berjaya. Start daripada hari ini. Bangun pagi sebelum tidur, ketika makan, ketika uh, menjalani kehidupan seharian, terus berfikir benda yang baik-baik. Cakap dengan diri, aku boleh, aku boleh, aku boleh. Ni, tolong semua letak tangan dekat dada. Cakap dengan diri aku boleh penuh emosi. Jangan cakap aku boleh, aku boleh penuh emosi. Bagi ada roh, bagi ada soul dalam kata-kata. Aku boleh, aku boleh, aku pasti boleh. So sentiasa ucapkan benda yang baik, anda pasti akan jadi baik. Okay. So saya akan terus sentiasa kita doakan. Eh, semua kawan-kawan uh, yang ada uh, uh, terus uh, berjaya, terus sukses. Uh, Uh, di dalam bisnes yang anda lakukan hari ini and saya rasa seronok sebab dah selalu berjumpa dengan anda and uh, saya sentiasa mengikuti dan saya akan rasa bangga bila melihat anda semua ini berjaya di dalam perniagaan bersama dengan Kowei. Saya ucapkan tahniah, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak atas komitmen yang anda bagi. Okey, sebagai seorang speaker seperti saya and saya sentiasa akan mendoakan dan saya akan rasa gembira gembira bila anda semua uh, keluar uh, sebagai uh, kejayaan yang besar. Itu yang membuatkan saya rasa gembira. Jaga kesihatan, eh jaga diri, jaga emosi, eh jaga pemikiran kita supaya anda terus sukses. Okay, So, uh, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak uh, Miss Lim kerana sudi jemput saya pada hari ini. So, saya rasa sangat-sangat uh, positif dan saya harap anda semua terus positif. Last Sebelum saya habis, senyum dulu. Buka kamera, senyum dulu. Eh, senyum dulu. Jap, saya nak ambil gambar. Saya nak ambil gambar. Bukalah kamera. Ah, okay. Ha, ah, buka lah kamera. Okay. Buka suara, buka suara, buka suara. Tak apa. Buka suara. Okay. Ah, terima kasih banyak banyak. banyak. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak banyak. Terima kasih. Terima kasih banyak banyak. Terima kasih. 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 Terima So, okay. Terima kasih. Berjaya. Okay, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terus kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terus Terima kasih. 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 Terima Amin. bye. Ah. Terima, terima kasih cikgu. Oh. kita jumpa Terima, Hi. terima Hi. kasih. Selamat sembilan. Bye. Terima kasih. Bye. Okay, terima Hi. kasih banyak-banyak. Okay, terima kasih banyak-banyak. Ada nah, rakan-rakan kita boleh close -kan mic ya, eh. boleh tutup mic. Okay, motivation yang baik, speech yang baik. Bok buka baik, Bok. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada -banyak rakan-rakan semua. Okay, speech yang baik. Motivation yang baik untuk anda semua. Dan didatangkan khas daripada SM, SM HM kita uh, untuk buat. Apa yang speech hari ini, yang Cikgu Hamim bagi ini, Bok harap anda semua berfikiran positif. Okay, setiap Kejayaan itu datang daripada pemikiran yang positif. Kegagalan itu hanya datang daripada pemikiran negatif. Kalau anda ingin berjaya, positifkanlah diri anda. Itu pasti akan dapat. Faham? Okay. So, sampai di sini saja. Mr. Lim, ada apa-apa nak sambung? Tak ada. Tak ada, eh? okay. So, terima kasih banyak-banyak sekali buat ucapkan kepada anda semua. Stay safe Stay focused Pemikiran yang positif Anda akan capai kejayaan tu Okay So habis meeting kita Habis motivation kita Sehingga kita jumpa hari Jumaat nanti Bye bye semua Bye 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 okay, Jadi bye. semua sehat Jaga diri ya eh? Jaga diri Semua kena jaga diri Jaga kesihatan ya Jaga kesihatan Itu paling penting Thank you Thank you Terima kasih banyak-banyak Thank you Ya, terima kasih.